Hai, apa khabar semua? Okay, Ros hari ni nak ajak korang makan kari daging. Ni kari daging dengan kentang. Okay, ni ada kulit kayu manis. Ni daging dia. Okay, kari daging yang masak tengah hari tadi kot. Das juga sikit-sikit. Okay. Lepas tu terus ada nasi kat sini. Lepas tu ada timun. Ada bawang. Lepas tu ada cili ni kita buat ulam nanti Okay. Minta maaf ya, tadi pagi Ros ada buat satu video mukbang yang Ros buat dekat luar lah. Sorry sebab Ros bukan Muslim, jadi Ros buat video tu yang bukan makanan halal. Sorry pada yang Muslim tu yang tengok dekat Ros channel, dekat YouTube Ros channel ni. Ros betul-betul minta maaf sangat. Ros pun terlupa. Okay, minta maaf. Okay. Oleh tu, jom kita makan sama-sama. Okay? Kita makan nasi dengan kari daging. Okay? Ni daging lembu tau. Okay? Sorry. Okay. Nasib baik tak tumpah tau. Okay? So, ni kita tuang kat sini. Ada kentang. Okay. Kuahnya kita letak sini. Okay. Mari kita makan kari daging sama-sama ya. Okay. Jom kita makan. Kentang.
Kentang. Empuk kentang dia sedap. Manis. Okay. Siapa yang dah menonton di Rose Channel, okay, jangan lupa like dan subscribe. Bye. Terima kasih.